Okey. Yeah. Selamat datang ke Desaru Johor Malaysia. Ini hari ombak masuk hari yang kelima. Dah seminggu lah. Memang baik lah. Ini hari okey lah. Tengok ombak pun okey. Kan? Itu lah harap-harap surfer Singapura. Johor semua. Bigfoot. Lalu loko. Okey. Datang lah. Sekarang pun ombak tengah habis ni. Mereka sudah dah start. Dah nak mula. Dah nak start ni. Kan? Lepas tu 2014 jangan lupa. Monsoon Mayhem. Bulan 1 ni. Januari. Memang baik. Alright.